tes. Give you some, I keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with chains on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi terus. What's up everybody? Okay, hari ni aku bercadang untuk buat review satu motor bersesaran 600cc. Seperti yang aku janjikan pada Instagram, aku yang previous ni kan, yang korang vote untuk okay tu kan. Jadi sebenarnya motor ni aku rasa adalah motor yang paling popular yang diguna pakai, disebabkan in terms of harga lah, dia jauh lebih murah pada 600cc yang lain, which is aku nak introduce korang dengan satu motor, iaitu Yamaha XJ6. Okay, sekarang ni aku bersama dengan Kiki sebagai juru kamera aku ini. Jadi special request lah untuk intro ya. Jadi aku dah guna motor ni dalam 2 hari. Ada seorang hamba Allah tu, dia sudi pinjamkan motor untuk aku buat review tentang XJ6N. Jadi jom kita tengok apa yang ada dekat motor. Okay guys, inilah motor XJ6N, iaitu motosikal yang bersesaran 600cc yang aku rasa popular sehingga sekarang walaupun model lama. Disebabkan harga dia memang aku rasa harga mampu milik lah bagi 600cc. Jadi ini bukan motor kepunyaan Encik Apik. Ini adalah hamba Allah yang sudi pinjamkan untuk aku buat review dan test ride. Jadi untuk motosikal ni, spek motosikal ni dia menggunakan brake double disc untuk di hadapan. Tapi untuk motosikal ni dia tak ada provide ABS. Dan untuk sistem brake belakang pula dia pun menggunakan sistem brake disc juga, di mana untuk caliper dia menggunakan Nissin. Exhaust motosikal ni dia menggunakan muffler SC Project, disertakan sekali dengan piping full system, di mana spiral full system. Korang boleh nampak kat situ. Nampak dengan power bomb. Yang power bomb tu dia kira pengganti kepada catalyzer stock original exhaust. Untuk motosikal ni dia menggunakan saiz tayar 120 di hadapan dan 160 di belakang. Agak berbeza berbanding dengan motosikal daripada pengeluar yang lain, which is kalau korang tengok CB650F bersesaran 650, dia menggunakan saiz tayar 120 di hadapan dan 180 55 di belakang. Jadi perbezaannya agak drastik. Untuk sesaran 600cc ni, the only motor yang menggunakan engine inline 4 dan menggunakan tayar saiz yang agak kecil, iaitu 160. Bagi aku mungkin disebabkan dia nak kurangkan berat motosikal tersebut lah. Sebab selalunya mostly orang nak buat motosikal ni, dia nak nampak ringan, dia nak motosikal dia perform lah dengan engine yang sedia ada. Untuk model ni dia ada 3 jenis, iaitu XJ6F, XJ6N and Diversion, di mana masing-masing ada reka bentuk yang sama, cuma yang berbeza dia full fairing, half fairing dan naked lah, totally naked yang macam XJ6N ni. Okay, untuk panel motor ni, kalau korang tengok di sebelah kiri ni, dia agak lengkap lah, sama dengan motor yang lain, di mana yang ini adalah untuk pass light. Yang ni pass light, yang ni untuk high beam, low beam. Lepas tu dia ada provide sekali dengan double signal lah. Jadi kalau korang ada emergency, korang boleh guna lah button ni. Signal, kita ada horn macam biasa, eco spec original motor yang sedia ada dekat pasaran. Selain daripada tu, dia masih lagi menggunakan kotak besar ni. Kalau korang tengok model-model baru semua dah guna ala-ala fast throttle. Jadi ini adalah untuk penampilan enjin, emergency stop. Ini untuk starter dia. Okay, untuk display panel dia, aku tak rasa ini adalah nampak moden lah. Yang ni old school sikit. Jadi untuk display meter dia, aku boleh kata 80% perfect lah, lengkap dengan segala info. Di mana korang boleh tengok yang ni adalah temperature dia yang di atas sebelah ni. Lepas tu yang ni adalah minyak dia, dia punya meter minyak fuel gauge. Dia jam. Yang ni speedo, yang ni audio dia. Tapi satu yang tak ada dekat motor ni adalah dia punya gear indicator. Dia tak provide gear indicator. Jadi agak sukar lah untuk bezakan korang berada di gear yang mana. Jadi untuk bahagian RPM meter dia pula memang ada provide untuk logo kunci ni, immobilizer. Lepas tu dia ada neutral punya indicator lah. Dia macam biasa lah benda ni semua. Aku rasa agak sesuai lah untuk beginner sebenarnya. Jadi apa-apa pun kita cuba test ride dulu.
Okay guys, so kita akan test ride XJ6N ni, tapi aku tak nak abuse dia sebab dengan tayar yang almost dah botak. Kalau korang boleh tengok dekat sini, tayar dia memang dah flat. Owner bagi motor ni tayar dah flat, jadi dia memang tak nak aku tarik sangat lah. Tapi boleh tarik lah, tapi kena jaga-jaga lah sebab dia dah tak berapa nak cengkam sangat lah. So aku dengan Kiki akan ronda-ronda lah. Ronda-ronda. Jadi dia akan follow aku. Cuaca hari ni nampak cantik sikit lah. Sebab semalam memang dah pagi macam ni, memang dah hujan. Jadi sebenarnya planning aku tadi, aku nak pasang satu kamera dekat depan ni, hero 6 aku. Tapi bila aku pasang tadi, dia punya meter ni goyang macam ni. Aku takut nanti terpatah, susah juga. Adalah yang bertanya, bang, AJ6N ni okey ke tak? Alamak, JBJ Aduh. Kita tengok dari seberang sini ya. JPJ. Nasib baik aku tak pakai jalan tu tadi. Seram. Okey, untuk motosikal ni, apa yang aku dapat bagi tahu, aku dah guna dalam 2-3 hari macam tu. Minyak ada save sikit lah. Dia kalau untuk kegunaan cruising in town memang agak jimat. Tapi aku dah tahu kalau performance dia, kalau korang speeding, minyak dia masih juga jimat ke ataupun tak. Itu aku masih lagi tak pasti. Jadi disebabkan tayar motor ni tak berapa stable untuk dibawa laju. Sebab dia almost dah botak lah. Jadi aku tak nak ambil risiko lah untuk bawa motor ni dengan keadaan yang agak agresif. Tapi sepatutnya kalau nak tem motor kena agresif kan, baru syok. Motor ni kalau nak dibezakan dengan CB650F, memang jauh sangat berbeza dia. First kali memang daripada sesaran enjin, di mana untuk CB650 menggunakan dia punya enjin CB650 tu 649cc. Yang ni adalah 600cc, 599. Jadi of course dia punya horsepower pun berbeza. Untuk motor ni kalau tak silap aku dalam 75-78 horsepower. Tapi untuk CB650 mencecah 85-84 horsepower macam tu lah. Lebih kurang lah, aku tak berapa pasti berapa exact horsepower dia orang. Jadi bila study different tu, of course dia punya top speed pun ada perbezaan. Jadi dari situ kita dah nampak perbezaan karakter enjin tu sendiri. Walaupun lebih kurang sama je menggunakan inline 4, tapi motosikal ni aku dapat cakap untuk respon throttle dia agak kurang lah. Sebab apa aku cakap kurang? Sebab bila kau pulas throttle, bunyi dia pergi dulu daripada motosikal tu pergi. Susah lah nak cakap. Sebab itu bergantung kepada pengguna dia sendiri. Ada orang suka disebabkan oleh bunyi dia. Sebab aku terus terang aku cakap, motor ni bunyi dia memang terpadu lah, memang padu lah. Okay, aku tarik, korang tengok pulas throttle aku Dia punya bunyi tu memang kuat sangat. Aku tak sure kenapa, tapi berbandingkan dengan CB650F, bunyi dia agak smooth. Yang tu yang menyebabkan aku rasa agak heran lah. Mungkin disebabkan sesaran enjin yang agak berbeza. Jadi kita tak boleh nak samakan 100%. Tapi aku bagi contoh disebabkan sama-sama naked, menggunakan enjin inline 4. Nak dibandingkan dengan 600cc lain, kebanyakan dia untuk Kawasaki dia guna inline 2. Jadi tak fair lah kalau aku nak comparekan dengan inline 2. Di mana inline 2 performance dia kalau dari segi top memang kau-kau, memang power berbanding dengan inline 4 ni. Itu pendapat peribadi aku. Jadi korang jangan salah faham lah. Sebab aku bukan pengguna inline 4.
Jadi apa yang aku rasakan daripada beberapa hari aku pakai dengan versi dengan ERC yang aku pakai sebelum ni memang agak berbeza, termasuk sekali dengan CB650. Jadi untuk performance motor ni aku rasa boleh lah pergi, boleh, tak ada masalah. Tapi untuk cruising in town, untuk santai dan jauh, no problem, tak ada masalah. Motor ni memang the best. Satu yang aku tak suka sebab motor ni tak ada gear indicator. Bila tak ada gear indicator, bila kau masuk gear, bunyi dia almost sama tau. Tat tat tat. Bila dah sama tu korang keliru, korang kat gear berapa. Jadi bila kau dah sampai gear 6, kau rasa oh motor ni masih lagi dapat masuk gear. Bila kau tukar gear, nampak? Dah sampai gear 6 lah. Tapi motosikal ni dari segi suspension, suspension dia aku rasa belakang agak out lah. Sebab dia terlalu macam wobble sangat. Kalau aku rasa high corner ni agak bahaya lah kalau tak ada buat tuning apa-apa untuk untuk suspension depan ataupun belakang. Sebab hari tu aku nak guna motor capek, tapi aku nak tarik pun susah juga. Sebab itu aku buat dekat area panggung udara. Jadi tak dapat nak full blast habis lah kegunaan motor ni. Kalau dekat highway ni boleh lagi. Kita test yang ni gear 4 dia betul silap, ataupun gear 5. So kalau korang betul-betul nak lain corner ke motor ni kan, korang boleh upgrade dia punya suspension depan belakang. Korang boleh buat tuning balik. Lepas tu aku rasa motor ni lebih sesuai kalau pakai damper. Kalau pakai damper, at least dia punya handle ni taklah terlalu longgar sangat kan, nak handling apa semua. Jadi aku takut satu je, korang terkena tank slap kalau korang tak biasakan diri untuk adjust korang punya korang punya cara penunggangan. So agak bahaya guys. Tapi bunyi dia memang inline 4 kot. Dengan harga second hand korang boleh dapatkan dalam anggaran 27,000 ke bawah. Paling minimum 20,000 korang boleh dapatkan model XJ6N ataupun the version. Aku rasa agak berbaloi lah dengan 600cc engine inline 4 dengan design yang aku rasa belum lagi outdated. Korang boleh go for this XJ6 kalau korang rasa-rasa perlukan bajet untuk membeli motosikal 600cc. Tak ada masalah. Motor ni pun agak have fun lah nak digunakan dengan bunyi dia. Aduh, feeling. Yang ni adalah gear 6. Kita test top gear 6 dia di RPM 5. Okey, untuk motor ni dia dah menggunakan exhaust full system, tapi masih lagi belum tuning. Masih belum tuning, maksud dia CO dia pun belum di adjust apa semua kan. Jadi sepatutnya untuk exhaust full system ni, kalau korang nak dapatkan fine tune, korang boleh buat dyno ataupun hantar kepada kedai yang pandai buat tuning untuk CO dia. Sebab bila korang dah tukar exhaust full system tu, automatically dia punya pembakaran tu pun dah berubah. Sebab exhaust full system dah lebih lawas. So should be pembakaran tu kalau boleh sempurna lah, untuk elakkan daripada kerosakan kepada jentera korang. Boleh je tak tuning, tapi tu lah performance dia agak lemau lah. Bila kau tarik di RPM di atas, dia akan rasa macam berat dia nak pergi. Motor ni pun ada rasa macam tu lah. Mungkin disebabkan dia belum di tuning. Sebab tu rasa macam tak berapa nak pergi sangat. Tapi bagi aku boleh lah, agak selesa ataupun agak sesuai untuk korang buat daily ride
ataupun korang nak buat sebagai motosikal touring korang untuk mengembara di sekeliling Borneo. Okay guys, aku rasa sampai di sini saja motovlog untuk AJ6 ni. Nanti kita akan jumpa lagi di lain hari. Jangan lupa like, share and subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,